Alpaca. Alpaca. Buffalo. Buffalo. Camel. Camel. Cat. Cat. Chicken. Chicken. Cow. Cow. Dog. Dog. Donkey. Donkey. Duck. Duck. Goat. Goat. Goose. Goose. Guinea pig. Guinea pig. Honey bee. Honey bee. Horse. Horse. Llama. Llama. Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Rabbit. Rabbit. Sheep. Sheep. Turkey. Turkey. Yak. Yak. Zebu. Zebu. Alpaca. Alpaca. Buffalo. Buffalo. Camel. Camel. Cat. Cat. Chicken. Chicken. Cow. Cow. Dog. Dog. Donkey. Donkey. Duck. Duck. Goat. Goat. Goose. Goose. Guinea pig. Guinea pig. Honey bee. Honey bee. Horse. Horse. Llama. Llama. Pig. Pig. Pigeon. Pigeon. Rabbit. Rabbit. Sheep. Sheep. Turkey. Turkey. Yak. Yak. Zebu. Zebu.